ke sofa. Di sana Nabi akan berhenti dan Nabi akan tengok mana. Pergi tengok Kaabah. Tengok Kaabah. Mana Kaabah? Kaabah tak mana Kaabah? Tempat tawaf. Tempat tawaf tu ramai-ramai. Mana? Sana, sana, sana. Tengok sana. Ha, semua tengok sana. Okey, nanti ikut Ustaz. Kita baca sama-sama ya. La ilaha illallah. Wah, dahulah syarikalah. Lahul mulku. Walahul hamdu. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah. Wahdah. Ajjaza wa'dah. Wa nasara 'abdah. وهزم الأحزاب وحده. Ah, cuba ke sini lah, sana kan berjalan je lah. Okey, so nanti kita akan mula, kita nak bermula dah. Sambil-sambil tu nanti kita akan berzikir. Okey dah, jom boleh mulakan. Sambil tu zikir cepat. Subhanallah walhamdulillah wala Alhamdulillah.